Okay, chatting. Hello, testing 1 2 3, mana chat ni? Okay, boleh. Alright, thank you, thank you. Jangan kan tak dengar. Okay, hari ni kita nak sambung kita punya pembacaan ni lah, buku The Frontier of, tajuknya The Frontier of Fibonacci ni. Fibonacci Trading. Alright, so yang lepas, okay, yang lepas kita dah baca sampai buka sekejap dalam YouTube, saya ada dah share dah. Okay, dah kita dah buat dua kali ya, dua kali pembacaan. Okay, YouTube. Sekejap eh. Your video. Okay, yang ni. Okay, kita dah baca sampai muka surat berapa, saya nak check balik. Sekejap. Pusat 9. Okay, 9 nak masuk pusat 10. Okay. So buku ni ada dalam grup Telegram kita. Dalam grup Telegram kita ada buku tu. Okay, saya pun dah buka tadi. Itu mana dia ni. Okay, kalau kita tengok Telegram tu ada 001 dia punya ni. Okay, so kita dah baca sampai market structure high dengan market structure low. Okay, saya bagi sedikit balik revision lah apa dia market structure high ni dengan market structure low. Okay, market structure high ni maksudnya kalau harga tengah naik, kan dia masa time tu dia nak reverse ke bawah. Okay, dia nak reverse ke bawah. So dia akan ada tiga candle. Kita tengok. Okay, tiga candle. Iaitu high, lepas tu higher high, lepas tu lower high. Okay, so itu menunjukkan bahawa candle nak reverse. Okay, candle nak reverse. Mana dia? Okay, ini. Yang ni market structure low. Market structure low, market structure high. Mana pula gambar dia? Okay, ini. Okay, ini high, lepas tu higher high, lepas tu dia higher low. So higher low maksudnya yang dia nak dah naik tu dah dia turun. So trigger dia kalau kita kena ambil profit, let's say kita dah beli kat sini, kita tengok dia dah buat reversal, dia buat high, lepas tu buat higher high, lepas tu tiba-tiba dia buka, okay, lebih rendah dan juga dia buat low, higher low. So trigger dia ialah yang terendah yang kat sini. Okay, trigger dia. So kita kena ambil profit lah sini sebab dia akan jatuh ke bawah. Tu ialah kalau market structure high. Okay, market structure high. Kalau market structure low pula, dia terbalik. Okay, okay, dia ada low, lepas tu lower low, lepas tu lower higher low. Okay, higher low. So maksudnya dia buka hijau ni. Hijau dan juga dia punya low tu lebih tinggi daripada lower low ni. So trigger dia ialah yang highest high ni. Yang kat sini. Ini candle ketiga ni, dia kalau dia dah break yang ni, maksudnya tu boleh masuk. Okay, so saya contoh, saya nak tunjukkan contoh counter. Okay, D-Nex, contoh saya rasa D-Nex. D-Nex dia ada buat market structure low. Kita buka D-Nex sekejap, kita buka D-Nex. Okay, saya tengok D-Nex, Ucres, dan juga ada 2-3 lagi lah. Saya dah perhatikan je kan. Kejap. Kita buka D-Nex. Okay, D-Nex. Okay, D-Nex ni, okay, kita nampak ni,
Okay, dia dah buat low. Lepas tu lower low. Okay, lepas tu hari yang ketiga, candle ketiga ni dia buat higher low. Nampak? Okay, ini satu, dua, tiga. Okay, saya buat sini. Ini dia panggil market structure low. Okay. Market structure low. Okay, market structure low. Okay, sebab candle yang ketiga ni hijau. Yang ni satu, dua, ketiga. Tapi kita hanya masuk, okay, selepas pada harga, alamak, tak nampak kat sini lah eh. Selepas daripada harga, okay, sepatutnya lah kita nak masuk tu selepas daripada harga 67 sen. 67 sen ke atas tu adalah maksudnya kita nak boleh masuk lah. Itu trigger dia. Okay, yang atas ni. Saya buka di tinggi sikit. Okay. Yang ni patutnya kita boleh masuk sini. Ni trigger dia. Susah pula kat sini. Okay. Ini kita punya trigger ialah di sini. Okay. So ini kalau dia dah break yang ni. Okay. Barulah kita masuk. Nampak dia break lah. Tapi sebenarnya hari yang sebelumnya, semalam eh, dia tak break. Okay, dia naik tapi dia patah balik. So dia macam fail lah ni. So hari yang ke hari ni baru dia break. Okay, dia baru break. Okay, yang ni lah panggil market structure low. Okay, ni boleh dah? Boleh dapat tak? Boleh faham tak ni market structure low? Tolong type. Kita ada berapa orang ni eh, dalam. Ada dua je. Ha, ini masih bergaya lagi aku diorang. Okay, maksudnya market structure low. Okay, ini nampak eh. Okay, ini okay, maksudnya confirm. Okay, kita boleh masuk selepas 67 sen ke atas. Okay, boleh ke Izam and Suhairi? Suhairi ni bukan Wak ke? Kawan saya ada nama Suhairi. Bukan eh? Boleh tak bagi respon? Sebab saya nak tengok ada respon dia ada two way communication. Boleh tak? Boleh. Faham. Eh? Okay. Faham. Contoh, ini contoh Dinex. Okay, saya bagi contoh Ucrest. Ucrest pula. Macam Ucrest pun dia buat yang sama juga. Okay. Ucrest kan dia push down habis kan. Dia push ke bawah kan. Okay. Okay, sama juga eh. Okay, dia buat low satu. Lepas tu lower low sampai ke bawah. Lepas tu dia buka hijau. Kan? So ni dia panggil lower high. So patutnya kita kena masuk kat mana? Yang atas kita dulu lah. Yang ni lah. Aha. Yang high tu. Itu pada 31 sen. I see. Okay. Itu kita masuk dekat 31 sen. Okay. Okay, nampak? Dia naik. Pum. Mm-hmm. So sekarang ni maksudnya yang ni dua yang saya tengok ni jadilah. Okay, ini pun segera panggil. Tapi saya tengah baca juga kan. Kota ni tapi kira jadilah kan. Ya, yeah, betul. Okay, so ini jadi. Dia maksudnya, dia yang merah-merah dia jadi merah hijau eh. Yang mana? Yang dia mesti merah hijau dia mesti dia boleh merah hijau. Merah lepas tu hijau. Boleh lah kan? Hijau tu maksudnya kena atas dekat ni lower low dia kan? Aha, atas sikit. Yang ni kan. Iaitu okay. 8 sen setengah kan betul tak? Lower. Low. Tapi dia punya lower low dia yang lower high tu yang kat sini ialah apa atas sikit. Nah, ini ialah 29.5 nampak. So itu maksudnya itu satu signal. Okey. Signal tapi kita boleh masuk hanya selepas esoknya kalau dia break 31 sen. Oh esoknya baru boleh. 31 sen sebab kita nak tunggu dia jadi satu candle dulu sebab ini daily. Okey. Faham. Ini daily. Tapi kalau candle kita tak pakai daily,
Ha? Come ke. Oh, ini daily ya? Ha, ni daily. Ni daily. Okay, okay. Okay. So, maksudnya ha, kalau pakai 4 jam ke apa, sama jugalah. Tapi, barulah nampak dia ni kan. Ya, yeah, betul-betul. Ha, nampak, nampak dia lah. Ha, kita nampak betul lah. Okay, ini contoh satu. Okay, lagi kita tengok ada lagi apa lagi yang yang saya nampak dia tengah. Contoh saya nampak mungkin akan jadi kita tengok eh. Maju ni kita tengok. Ha. Nampak? Okay, ni lower. Ni ini low, kan? Low. Low. Ha, okay. Dia lower low dia sampai dekat sini. 13 sen. Tapi dia. Candle lah. Orang makin lagi. Lower high dia ialah dekat 13 sen setengah. So, dia, kita kena tunggu untuk beli trigger kalau dia lepas pada nak belilah lepas berapa 14 sen. Ha. Atas sampai 14 sen. Okay, okay. Kalau jadilah. Jadilah. Kalau jadi, kalau jadi maksudnya dia ni sebab saya nampak dia dia macam nak jadilah. Ha, okey. Okey. Macam nak jadi. Okey. Okay, okay, kadang-kadang okay, dia tak jadi, kita tahulah kita kena kalau kita tak jadi so 14 sen baliklah. Boleh cut loss lah 14 sen. Cut loss lah ha. 14 sen yang tempat kita masuk tu ataupun 13 sen setengah ni kita cut loss lah. I see. Ini contoh. Okay, contoh. Okay. Okay, tu. Okay. Saya tulis ini market structure dulu. Ini belum jadi ya. Ini jadi tapi kita rasa mungkin akan berlaku reversal. Akan berlaku. Oh, ni belum lagi. Ah, belum sebab dia kena trigger dia belum pecah trigger dia. Ha. Kan ni dia market structure low dah jadi tapi itulah hajrah. Trigger dia lagi. Dia boleh lagi, dia mungkin boleh turun lagi atau? Dia boleh turun lagi. Sebab tu kita kena beli atas trigger. Ah, okey, faham. Boleh. Bila dia naik trigger dia 14 sen. Kan? Betul. 14 sen tu barulah kita beli. Dia boleh beli. Kalau dia jatuh balik tu maksudnya dia tak jadilah. Ini market structure low. Market okay, structure high yang ni. Ni market structure high. Saya dah tulis dah ni. Dia buat high. Right? Betul. Lepas tu high. One more. Lepas tu lower. Betul. Lower. Dia dah buat low. So sebab kalau kita tengok dalam buku. Okay, dia buat dalam buku tu, dia buat macam ni. Market structure high eh. Okay. Ni. Okay. Okay, nampak. Lower high. Dua. Dia mula high. Lepas tu lower high. Cantik. So kalau kita tengok yang dekat pemaju tadi. Pemaju tadi. Dia buat lower high. Okay. Nampak? Ni high. Higher. Lower okay. High. Nampak? Lower high. Tu turun lah. Ya, turun. Okay, so sebab dia tengah uptrend. Lepas tu dia buat. Tapi kat sini pun sebenarnya dia dah buat ini satu. Yang ni pun satu lagi. Market structure high ni. Okay, dia buat high. Kan? Okay. Lepas tu higher high. Lepas tu lower high. Tu pun. Tapi tu sikit je. And then lepas tu jadi pula. MSL tu kan? Ha? Lepas tu. Jadi tak MSL? Kan? Naik balik tu. Dia jadi MSL. Tapi ini dia jadi MSL dekat dia apa cantik lah dia punya MSL tu. Itulah sebab dia regret lepas tu. Apa cantik lah dia punya MSL tu. Okey. Apa cantik lah tapi nampak dia punya dia punya ada kenaikan dia punya kenaikan dia dah 1 2 3 dah maksudnya dia dah naik 3 kali lah. So ini ialah pemaju. Okey, jadi kalau kita tengok yang ini mungkin akan jadi naik balik. Ini kita tak tahu, kita tengok alo kita ini sebab kita tengah study dia punya market structure. Kan? So kita tengok boleh ke tak pakai dalam market Malaysia. Okey. Market Malaysia. Sebagai contohlah kan. Okey, so dah market structure low dengan market structure high. Jadi ini kita punya revision untuk hari inilah. So, alright. Jadi faham ini eh? Yo. Masih. Okay, so sekarang ni kita baca lagi lah. Kita baca lagi. Okay. Kita baca lagi lah eh. Okay, market. Nak test ni. Okay, kita tengok reversal pattern pula. Okay. Sambung pada tadi lah kan? Sambung pada tadi lah. Yang ni baru signal je.
Signal tu. Signal untuk dia reverse. Tapi arah tu ke arah. Reverse kan? Pattern dia. Pattern dia buat 1, 2, 3. Reverse pattern. 1, 2, 3. Okay. Alright. Okay, ini 1, 2, 3 reversal pattern. Okay, so okay, the next important building block is made up of MSL and MSI in combination. In combination, maksudnya dia nak pakai combine. MSL dengan MSH. It's combined. Combined. Allah. So maksudnya, ini dah MSL satu. Okay. Lepas tu kita ada MSH, kan? Lepas kita higher MSL. Pula dah, okay. MSL kita lagi tinggi. Dia lagi tinggi kalau kita dua-dua tu is a MSL kan? Dua-dua tu MSL. Dua-dua MSL. Kan dua-dua satu. MSL sebab ini low low lower low and then jadi ya. MSL kan? Lagi. Tapi sebab dia punya tu dah lagi tinggi. Dia bagi higher higher MSL. Okey okey okey. Okay. Tapi untuk dia trigger, okey kalau dia trigger kat sini. Kira tu ha 1 2 3. Okay, tapi reversal confirmation kat sini. First one. Yang selepas MSH. I see. Ini dia panggil 1, okay. 1, okay. 2, 2, 3 ni kot. Sini kah? Confirm naik kan? Confirm ni, confirm reversal. Okay. Tapi yang tadi hanya signalnya, MSL ni ada signalnya. Dia test dulu, dia test kan? Kalau dia pecah ni, maksudnya dia akan buat structure. Dia akan buat satu uptrend nanti. Nampak kan? Bawa dia buat ni higher high kan, macam tu kan? Buat macam ni. Test dulu kan, satu ni? Dia macam ni. So, yang ni ialah confirmation. Okay, faham. Confirmation. 1, 2, 3. Dia mesti 3 ni. 3 lah. 1, 2, 3. 3 kan? MSL 1, higher 2. Sekali lagi. Satu lagi dia akan naik. Tapi dia bisa pecah yang confirmation reversal yang dekat selepas ni. Sama dengan MSL 3 kan? MSL tu kena pecah. Sama. Okay, dengan tapi kita dah boleh masuk sini. Betul. Kita dah boleh masuk. Tapi untuk yang MSL ni, kita dah boleh masuk trigger dia. Untuk reversal confirmation, dia kena pecah yang ni, MSL ni. I see. Oh, ni nak so, tengok tu. Ni. Yang ni day boleh tak, doktor? Ataupun kena down to jam ni? Jam pun boleh. Daily pun boleh. Okay, kita pakai daily lah. Daily untuk kalau nampak clear sikit noh. Nampak senang sikit kalau tidak. Kalau you betul-betul trader, mungkin tengok ni lah. Kalau betul-betul trader, satu jam pun kadang kalau dah masuk yang lagi global pun kadang satu minit. Boleh kan, tapi saya tak boleh lah macam tu. Kita jalan tak apa. Dia bawa full time lain lah. Okay. So maksudnya, okay, yang ni memang yang biasa, structure yang biasa. Yang ni structure dalam buku saya pun, saya buat structure macam ni. Senang sikit lah. Ini senang, tapi untuk dia, dia ada tambahan je untuk dia, ialah dia pakai ni, MSL, MSH dengan yang ni. Dia combine. Dia punya ni dulu. Ya. Yeah? Dapat tiga ni dulu lah. Dapat tiga ni rasa dia lah tu kan. Mesti higher MSL. Ada yeah. Chance anak. Macam tu. Dia akan jadi macam ni. Dia tinggi sikit. Lepas tu yang ni ialah confirmation reversal. Itulah. Okay, dulu dia jatuh kan. Betul. So kalau contoh untuk Ucrest. Kita tengok Ucrest lagi. Okay. Kan dia ada reverse sikit. Okay, yang ni ini belum lagi confirm. Okey. Ini belum confirm lagi Ini contoh pemaju. Okey, pemaju mungkin dia akan mana? Bau satu kan, satu. Bau MSL satu. Satu kan. Kena lagi satu lagi. So mungkinlah saya rasalah. Okey, kejap kita message. Ambil pen jap. Go balik. Kejap. Mana dia naik betul. Lukisan ni. Nak ambil lukisan. Okay, mungkin pakai ni lah. Okay, mungkin dia akan buat macam ni. Turun sikit. Lepas tu dia turun. Dia naik balik. Okay, kalau kat situ dia punya resistance, mungkin dia turun sikit. Dia naik balik. Sama kan. Okay. Tapi dia mesti lebih daripada inilah. Tinggi. Betul. Okay, lepas tu kalau dia break yang ni.
Sama okay, online. Ah, break ini contoh ni kan. Ha, sama online ya. Confirm reversal. Okay, okay. Ni confirm. Ha, confirm reversal. Tapi sekarang kita dah boleh masuk kalau untuk trade. Okay, untuk trade ambil, boleh masuk. Untung sikit, ha, dia, untung, boleh lah, untung sikit boleh. Ha, yang ni, yang ni, yang ni lah kita nak ambil ni. Ha, boleh lah tu ha. Ha, kan? Saya sell cukup lah tu kan sekali. Keluar balik tu, buy, buy balik, sell balik.